4 step tadi ni. Dah ada 18, 14 dan 3 dah. Kau kena ingat. Cumbi! Okay. On! Kiri dulu, kiri dulu, kiri dulu. Dalam rest, tunggu. Go! Yeah.
11, 12. 11, 12. Lower block. 5, 11, 12. 11. Lagi kiri depan. 11. 11. 4. Kenapa tak ikut ni? Tak boleh ikut? Hei! Saya pun buat kali. Okey, saya ikut. Satu. Go!
Kita kiri. Okay.
Siapkan sudah, siap dulu sudah. Okey. Halo. Lepaskan dari mula dari apa? 5, 4. Okey, 5, 6. 5, 6. 6. Thank you.
Ya. Ya salah. Lower block.
tangkis sini ke, tangkis sini ke, tangkis atas ke, dia mesti sama dengan kaki depan. Dia tak boleh macam ini. Ha. Tak ada. Tak ada support. Satu sebelah pula. Tak support. Tak boleh. Mesti. Apa-apa blok ke belakang dia mesti. Supaya blok kaki ini. Lower blok, kaki tinggal depan. Outer blok, sama. Dia tak boleh. Ha. Hilang lah. Tak pun. Ha. Hilang. Tak ada. Semua tangkis. Tak kira tangkis apa pun dia mesti. Ha. Betul. Okay. Kami pilih guys. Okay. Tunduk di belakang. Ho! Jangan buka. Aku buka je. Hey, tutup. Ha. Hei! Depan hidung kamu. Depan dagu kamu. Ho! Ha. Sekarang, maju ke depan. Tumbuk. Sama, sama. Hai! Ho! Dari sini lah tumbuk. Dari sini. Dari sini. Ho! Ha! Okay, duduk ke belakang. Lower block. Hey! Ho! Hey! Okay, ini. Parong. Combo pula. Okay. Fire block dari kiri, tumbuk dan kanan. Fire block pan. Jadi. Okay. Kita duduk. Jadi. Oi! Kiri low, dua. Tadi jalan, tadi jalan. Jadi. Oi! Fire block dan pan. Saya tak tahu nak tunjuk pan tadi. Okay. Go! Terus je. Hey! Ho! Tangan yang tumbuk tu apa saya kata? Buat apa? Ho! Tangan yang tumbuk buat apa? Terus tangkap kan? Ha! Lagi ni, tangan yang tumbuk terus je. Lawak blok, pan. Hey! Ho! Bawah. Ho! Okay. Eh, tumbuk ni. Terus je. Outer block, pan. Outer block, pan. Ni,